Firstly, saya ucapkan terima kasih kepada Rumah Sweet Loving Caring Home yang membenarkan kami untuk membangun di sini. Dan sepanjang bulan, untuk pengetahuan semuanya, sepanjang bulan 9 kami mengadakan kempen bulan amal, iaitu kami telah mengadakan pertandingan bowling, pertandingan untuk demodara dan juga asyari lah. So, jadi daripada jumlah kutipan derma tersebut, kami akan dermakan kepada rumah ni dan juga satu lagi rumah di Kedemak. Seterusnya, saya juga ingin mengatakan bahawa yang lawyers iaitu peguam muda di Melaka juga amat prihatin kepada warga tua dan juga kanak-kanak di Melaka. Jadi ini adalah untuk menggalakkan semua peguam muda untuk menderma dan menderma dan memberi sumbangan kepada orang-orang yang memerlukan. Selanjutnya, saya rasa saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan bahawa di samping rumah ini, saya ingin mengucapkan bahawa seorang ibu boleh menjaga 10 orang anak, tapi 10 orang anak tak boleh untuk menjaga seorang ibu lah. So, kita ambil perhatian berkaitan. Jadi kepada rakan-rakan sekalian, saya harap dapatlah menjaga rumah tu dengan baik dan saya harap malam ni kita akan layan makcik-makcik ataupun makcik-makcik kat depan ni macam ibu bapa saya sendiri, ibu bapa kita sendiri. Jadi saya harap sekian, terima kasih.